Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okay, anda bersama saya lagi. Saya Rizal daripada Workshop Tepi Balai, Teluk Intan, Perak. Okay, hari ni kita ada nak share satu kes Myvi. Dia tak boleh start. Boleh crank tapi tak boleh start. Jom kita tengok. Okay, Assalamualaikum. Okay, sekarang ni kita dah ada kat dalam kereta Myvi ni. Okay, simptom Myvi ni crank tapi tak boleh start. So, apa yang owner dah buat, dia dah hantar ke beberapa workshop pun masih sama. Dia orang dah tukar barang, beberapa barang dia orang dah tukar tapi masih lagi tak boleh start. Last sekali owner hantar ke service center. So, service center pun tak boleh nak buat. So, yang last sekali dia hantar kepada kami. So kereta ni dah 2 hari kat sini. Kami dah berjaya start dah kereta ni. Cuma kita nak share apa yang kita dah buat. Okay. Kereta ni masa datang, bila kami scan gunakan scanner. Okay, ini scanner. Scanner kita ada masalah crank sensor lah. Kami diberitahu oleh owner, dia pun dah tukar crank sensor. Dia orang dah tukar crank sensor, dia orang dah tukar ECU, sama juga. So next step kepada kami ialah check wiring crank sensor. So bila kita check wiring crank sensor, first kita check output daripada sensor. Kereta ni menggunakan VR sensor, crank sensor 2 wire. So maksudnya signal dia dalam bentuk AC sine wave. Okay, kita check AC sine wave daripada sensor ada tapi signal dekat ECU tak ada. So bila kita check lagi, kita dapati wiring crank sensor tu dah short. Tu sebab tak ada ni lah, tak ada signal. So kita dah replace, kita buat wiring baru untuk crank sensor dan kita test lagi sekali. ECU dia ada masalah sikit. ECU dia boleh start tapi dalam seminit 2 minit dia akan mati. Dia ada short circuit dalam ECU. So kita gantikan dengan ECU baru, kita gantikan dengan wiring baru. Alhamdulillah kereta boleh start. So kita nak share, nak tunjuk sikit macam mana cara kita check signal crank sensor. Okey, ini ialah ECU So ECU ni kita dah cucuk T-pin dia. So ini ialah bentuk sine wave sensor yang normal lah, yang okey. Kalau kita test, kita dapat signal yang macam ini daripada output crank sensor. So kita tahu crank sensor okey, tak ada masalah, tak perlu ditukar. So kalau biasanya kalau ini kita akan check wiring dia pula. So untuk kes ni kita dah tukar wiring dia. Sebab wiring dia ada masalah. So lepas kita tukar wiring, kita connect balik ke ECU, kereta boleh hidupkan. Kemudian masalah yang kedua untuk kereta ni, ECU dia ada isu sikit. ECU dia ni ada short circuit. So apabila kereta boleh dihidupkan tapi dalam jangka masa 1 minit dia akan mati. Sebab punca daripada dalam ECU ni ada short. So dia short tu menyebabkan fuse ECU putus lah. Setiap 1 minit bila dia panas, ECU akan putus. So kita tukar ECU kita pakai lah. So itu saja sedikit cerita ataupun apa yang kami buat di WTB. Selain daripada diagnose dengan menggunakan komputer, kita juga perlu kita juga lakukan diagnose macam wiring, check actuator, check sensor. Okey, itu saja yang ingin saya share kan. Ini salah sedikit sesi diagnosis yang kami sering lakukan di WTB untuk troubleshooting kereta lah. So kalau anda mempunyai masalah
masalah kereta, tak kisah masalah apa pun, boleh datang ke workshop kami di Workshop Tepi Balai. Assalamualaikum.